الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أنت لا تجلس بجنب أيوب حتى أيوب يراقبك بجنب أيوب. أيوب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. ويقول متى هذا وأنتم الصادقين أي متى يكون الحشر والجزاء التي تعيدوننا به إن كنتم الصادقين به من مجيء الساعة والحشر وهذا استهزاء منهم. إلى هنا نفذ إلى هنا وهذا استهزاء منهم. Dan ini kalam, ini adalah perkataan istihza, persendaan daripada mereka. Ingat sifat orang kafir, dia suka mempersenda-sendakan. Dia suka mempermain-mainkan. Sifat orang kafir, sifat orang beriman, dia suka mempermain-mainkan, mempersenda-sendakan orang beriman. Begitu juga sifat orang munafik. Okey, dia suka mempersenda-sendakan keimanan. Sifat orang kafir, begitu juga sifat orang munafik. Sebab tu Nabi Musa kita tengok Allah sebut dalam Quran. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqarah. Apa mereka jawab? Dan ingatlah sewaktu Nabi Musa berkata kepada kaumnya, sesungguhnya Allah memerintahkan kamu untuk antadbahu baqarah, untuk kamu apa? Tadbahu baqarah, menjembelih sapi betina. Apa jawapan mereka? Qalu atattakhiduna huzwa. Maka mereka berkata, adakah engkau hendak mempermain-mainkan kami wahai Musa? Adakah engkau hendak mempermain-mainkan kami wahai Musa? Apa Nabi Musa jawab? Qala a'udzu billahi ana akuna minal jahilin. Qala a'udzu billahi ana akuna minal jahilin. Maka Musa berkata, aku berlindung daripada Allah, daripada menjadi orang jahil. Untuk mempermainkan,
Jadi Nabi Musa minta berlindung daripada sifat mempersenda-sendakan orang lain, mengolok-ngolok orang lain. Tapi inilah tradisi zaman sekarang. Zaman Facebook, zaman apa? Zaman WhatsApp. Masing-masing mengolok satu sama lain, masing-masing menganjing satu sama lain. Sedangkan Nabi Musa berkata, qala a'udzu billahi ana akuna minal jahilin. Maka Musa berkata, a'udzu billah, aku berlindung dengan Allah daripada aku menjadi orang yang jahil. Sebab perangai mengolok-olok orang lain, mempersenda-sendakan orang lain, itu apa? Perangai orang jahil. Sebab Nabi Musa minta berlindung. Qala a'udzu billahi ana akuna minal jahilin. Limadha lebih? Maka dia berkata, aku berlindung dengan Allah pada orang jahil. Sebab tu ya, jangan mempersenda-sendakan, jangan memperolok-olokkan. Apatah lagi antara sifat orang munafik, Allah sebut apa? Qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un. Katakanlah dengan Allah, dengan ayat-ayat Allah, dengan Rasulullah, kamu hendak mempersenda-sendakan, mempermain-mainkan. Sebabnya tambah-tambah bab agama. Apabila sesuatu berkaitan dengan Al-Quran, satu berkaitan dengan hadis Nabi, jangan dipersenda-sendakan. Jangan kita mengolok-ngolokkan. Contoh, orang ni nak merawat sakit dia dengan habbatus sauda. Sebab Rasulullah sebut apa? Okey. Habbatus sauda da'un min kulli dawa. Habbatus sauda penawar bagi semua penyakit. Tak payah kau makanlah sauda, kau telanlah semua tu. Kau telan semua, kau ambillah semua tu. Jangan begitu. Sebab itu Rasulullah sebut, jangan sampai peringkat kita mempersendakan. Okey. Quran sebut madu. Fihi shifaa'un linnas. Padanya ada penawar untuk manusia. Dia kata biarlah Quran sebut madu, aku lihat penawar ke madu saya lah. Nah, madu. Nah, kau telanlah madu-madu tu. Kau hiruplah semua sekali. Kau mandilah dengan madu tu. Jangan. Faham tu? Jangan. Jangan kita sampai mempersendakan. Sebab Nabi Musa kita qala a'udzu billah. Sebab tu sampai peringkat bab agama ni, apabila mempersendakan sampai peringkat apa? Dihukum sebagai kafir. Sebab Allah sebut, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Allah sebut apa? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Jangan kamu minta maaf, sesungguhnya kamu telah menjadi kafir selepas kamu beriman. Jangan. Boleh? Qul innamal ilmu indallah. Tengok. Biarpun pertanyaan mereka bertanya secara untuk mempersenda-sendakan. Sebab tu orang bertanya kita soalan untuk mempermain-mainkan kita. Ini tengok Allah. Orang tanya soalan untuk mempermain-mainkan. Sebenarnya soalan dia kita tahu. Soalan dia itu untuk mempersenda-sendakan kita. Soalannya untuk mempermain-mainkan kita. Tapi kita jawab dengan hakikatnya. Kita tak balas dengan apa? Dengan mempermain-mainkan dia juga. Sebab apa? Sebab mempermainkan orang lain, memperbodohkan orang lain, menganjing orang lain, itu apa? Itu merupakan satu kejahilan. Sebab Nabi Musa sebut, a'udzu billah, qala apa? Atau qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Maka Musa berkata, aku berlindung dengan Allah daripada menjadi orang jahil, tergolong pada orang jahil. Jadi sifat mempersendakan orang lain ini sifat orang jahil. Jadi apa jenis? Biarpun soalan tadi soalan nak mempersenda-sendakan. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Mana mereka sebut kalau kamu kata kiamat tu nak datang. Jadi bila dia?
Bila lagi kiamat ni? Sendak-sendakan. Tapi Allah suruh, Rasulullah jawab dengan penuh ketegasan. Hakikat, tak balas dengan permainan. Apa? Qul innamal ilmu indallah. Qul innamal ilmu indallah. Katakanlah, wahai Muhammad. Katakanlah innama. Mana innama? Kaf wal makfuh yufidu madha? Innama ma kaf wal makfuf menghalang apa? Menghalang pada inna beramal. Yufidu madha? Yufidul al-hasr. Innama yufidu madha? Al-hasr. Hanya itu saja. Hanya itu saja. Qul innamal ilmu indallah. Katakanlah innamal ilm, hanya ilmu bila berlaku kiamat ni hanya Allah yang tahu. Ingat ini 5 perkara ini Jibril pun tak tahu, Jibril pun tak tahu, Rasulullah pun tak tahu, Mikail pun tak tahu, Israfil pun tak tahu, Israel pun tak tahu. 5 perkara. Ini salah satunya. Apa salah satunya? Bila berlakunya kiamat. Apa lagi benda tersebut? Innallaha indahu ilmus sa'ah. Sesungguhnya Allah di sisinya ilmu tentang bila berlakunya kiamat. Wa yunazzilul ghaith. Bila mula turunnya hujan. Bila turunnya hanya Allah yang tahu. Itu ramalan cuaca saja. Faham tu? Wa ya'lamu ma fil arham. Apabila berlaku perhubungan suami isteri, Allah saja yang tahu akan terjadi anak ataupun tidak dalam rahim tadi. Faham tu? Anak tadi lelaki ataupun perempuan. Wa ya'lamu ma fil arham. 3. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Tidak satu jiwa pun tahu apa yang dia akan buat esok hari. Apa nak berlaku esok, semuanya tertutup terhijab daripada ilmu pengetahuan kita. Siapa yang kata dia tahu apa esok berlaku, dia berdusta, bohong, dia dustakan ayat Quran ini. Sebab tu Ustaz kata, Ustaz pernah terdengar ni satu ajaran sesat. Dia kata, okey, kiai ini hebatnya ilmunya, dia tahu sudah tanda 40 hari sebelum mati. 40 hari sebelum mati, ini tandanya. 7 hari sebelum mati, ini tandanya. 3 hari sebelum mati, ini tandanya. Dusta. Mengapa kita kata dusta? Allah sebut, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Tidak ada satu jiwa pun tahu apa yang dia buat esok hari. Tak tahu. Tiba-tiba dia boleh tahu dah 40 hari lagi. Ini dusta. Wajib kita dustakan. Kalau orang cerita begitu, kita kata bohong, dusta. Mengapa dusta? Allah sebut dalam Quran, wa ma tadri nafsun. Tidak ada satu jiwa pun tahu madza taksibu ghada, apa yang dia buat esok hari. Kemudian begitu juga. Dan juga apa? Fi ardin wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Tidak ada satu jiwa pun tahu di mana dia akan mati. Kita pun tak tahu di mana kita akan mati. Biarpun kita tinggal di Tawau, tak semestinya kita mati di Tawau. Banyaknya. Contohnya almarhum Tuan Guru Dr. Harundin. Dia orang mana? Di Perlis.
Allah jadikan tempat kematian di mana? Di Amerika, USA. Kuburnya di Amerika. Dia pun tak tahu dia akan mati di Amerika. Faham tak? Dia pun tak tahu dia akan mati di Amerika. Faham tu? Okey. Jadi ingat 5 perkara ni termasuk. Ay qul lahum ya Muhammad, ay tafsiriyah. Ay tafsiriyah. Qul lahum ya Muhammad, katakanlah. Qul lahum, katakanlah kepada mereka, ya Muhammadu, ya Muhammadu, wahai Muhammad. Nah, ingat kalau kita panggil Rasulullah, jangan panggil Muhammad. Jangan panggil Muhammad. Ini tak apa, ini Allah panggil. Dia tak asyik Allah sebut qul lahum, sebab Allah panggil Rasulullah. Faham tu? Kita tak ada adab panggil Rasulullah Muhammad. Sebab Allah sebut la taj'alu du'a Rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum, janganlah kamu panggilan Rasul antara kamu ka du'a ba'dikum ba'dha, seperti kepanggilan kamu sebagian satu sama lain. Contoh saya panggil Abidi panggil Ayub, tak apa. Tapi Rasulullah la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, jangan kamu jadikan panggilan Rasul antara kamu ka du'a ba'dikum ba'dha, seperti kamu panggil satu sama lain. Sebab tu saya tengok buku, tajuk buku kemarin apa? Biografi Muhammad bin Abdullah, kurang ajar perkataan ni. Tulis sirah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia ingat orang biasa tu. Biografi Muhammad bin Abdullah. Allah sebut la taj'alu du'a ar-rasul, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, jangan kamu panggil Rasul seperti kamu panggil sesama kamu. Biografi dia ingat apa? Biografi Muhammad bin Abdullah. Biografi dia ingat macam manusia biasa ke Rasulullah ni. Biografi siapa? Biografi apa? Siapa? Ronald Reagan. Biografi Presiden Nixon. Itu tak apa lah manusia. Okey, biografi Margaret Thatcher. Faham tak? Ini Rasulullah. Sebab Allah sebut innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Sungguhnya wahai Muhammad, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati, sesungguhnya orang yang memanggil namamu di sebalik rumahmu, rumah isterinya hujurat, aktsaruhum la yaqilun, kebanyakan mereka tak ada akal. Allah sebut. Allah marah kepada mereka. Allah tegur mereka. Sebab apa? Mereka panggil ya Muhammad ukhruj ilaina. Ya Muhammad ukhruj ilaina. Wahai Muhammad ukhruj ilaina, keluar kepada kami. Biadab. Allah tak panggil. Panggil apa? Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Jangan panggil nama dia. Ini sebabnya biografi Muhammad bin Abdullah. Tulis Siratul Nabi sallallahu alaihi wasallam, Siratul Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ini biografi, ingat manusia biasa ke tu? Faham tu? Tak ada. Pernah Ustaz cerita Ini cerita seorang hamba Allah yang Ustaz jamin benar. Cerita ni benar-benar berlaku. Seorang hamba Allah ini berlaku seorang hamba Allah. Dia biasanya dia selawat pada Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina wa sallim. Itu setiap pagi dia selawat pada Nabi. Setiap pagi dia selawat pada Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim. Tiba-tiba satu ketiga dia tinggal Sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli Muhammad. Satu ketiga dia tinggal. Sebab apa dia tinggal?
Sebab kan Sayyidina ni, tengah ulama kata apa? Tak payah tambah Sayyidina. Tengah kata sunat. Tengah tak payah. Jadi dia kata, tak apalah. Khilaf, tak payah buat lah. Dia tinggal kata Sayyidina. Dia tinggal pada Sayyidina. Dia selawat Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad salam. Dia buat begitu 2-3 hari. Dia mimpi Rasulullah datang kepada dia. Dia mimpi Rasulullah datang. Dia panggil Rasulullah macam mana? Ya Muhammad. Dalam mimpinya dia panggil Rasulullah, Ya Muhammad. Terus dia terkejut dengan dirinya sendiri. Mengapa aku kurang ajar begini dengan Rasulullah? Perangai aku macam orang Badui terus. Sebab tu selepas itu hamba Allah ni setiap kali selawat dia tak tinggal Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu saja. Sebab tu adab kita dengan siapa? Rasulullah. Ini adab kita dengan siapa? Rasulullah. Faham tak? Litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Okey. Ingat? Okey, kullahum ya Muhammad. Ingat? Sangat Rasulullah kan, biarpun seindah mana kita puji Rasulullah, hebat lagi Rasulullah pada kita puji dia. Faham tak? Kita rasa Rasul ni sayang pada kita. Kita Rasul ni sayang pada kita. Perasaan kita, kasih sayang Rasulullah pada kita jauh lebih kita bayangkan. Ini Rasulullah. Kita kata Rasulullah lemah lembutnya, penyayangnya. Lemah lembut Rasulullah ini jauh lebih kita pada kita bayangkan. Sebab Allah sebut apa? Innaka la'ala khuluqin azim. Innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh engkau ya Muhammad ala khuluqin. Khuluqin nakirah ke makrifah? Nakirah. Limadha? Littahwin. Akhlak yang sungguh hebat engkau wahai Muhammad. Faham tu? Tak mampu kita bayang. Sebab apa? Macam mana? Kita harap apa? Kita hanya apa? Nak tengok hakikat sebenarnya apa? Moga-moga Allah mempertemukan kita dengannya di syurga. Allahumma amin. Okey. Ilmu waqti qiyamis sa'ah. Ilmu makna pengetahuan. Waktu qiyamis sa'ati, berlakunya, bangkitnya kiamat. Wa waqtil azabi, dan waktu azab. Dan waktu azab ini indallahi ta'ala, di sisi Allah Ta'ala. Allah saja yang mengetahui bila berlakunya kiamat. Sebab tu kita kata salah dalam akidah. Dia kata kiamat tahun ini, itu sesat. Faham tak? Merosakkan akidah. Sebab tu akidah kita, waktu kita beriman dengan rukun Islam kelima, beriman dengan hari akhirat, wajib. Macam mana cara beriman? Wajib kita beriman bahawa tidak ada sesiapa pun mengetahui bilakah berlakunya hari kiamat, melainkan Allah sahaja. Faham tu? Kita pun tak tahu bila berlaku. Boleh? Wa waqtil adab. Okey. Dan waktu azab indallahi, di sisi Allah Ta'ala. La ya'lamuhu, tidak mengetahuinya. La ya'lamuhu, tidak mengetahuinya. Ghairuhu, selain daripada Allah. Allah saja yang mengetahui. Faham tu? Hanya Allah yang mengetahui bila berlaku. Sebab tu, tapi apa? Yang Rasulullah beritahu apa? Faqad jaa asyratuha, yang ada tanda-tanda kedatangan kiamat. Bila kiamat berlaku, kita pun tak tahu. Macam kita Rasulullah sebutlah. Antara tanda kiamat apa? Antara tanda kiamat ni apa? Macam saya sebut, idza ra'aita ka'bata qad bu'ijat kadha'im, apabila engkau melihat
Mekah tadi dibuat terowong-terowong, ditebuk di bawahnya, tandas dalam terowong, jalan raya di bawah terowong. Idza ra'aital makkata qad bu'ijat kadha'ima, dia mula tebuk. Wa ra'aital bina ya'lu ru'usal jibal, engkau melihat binaan-binaan di Mekah itu ya'lu ru'usal jibal, menutup puncak-puncak gunung. Orang tak kenal lagi mana Jabal Abi Qubais, orang tak kenal lagi mana Bukit Jiyad. Orang kenal apa? Bangunan Hilton. Orang kenal Menara Jam. Orang tak kenal Jabal Hashim. Orang apa? Hana kenal apa? Dia nampak apa? Hotel. Di mana? Di sebelah Hotel Merit. Di mana? Di sebelah Menara Jam. Tak kenal lagi di mana bukit, tak sebut lagi di sebelah Bukit Jiyad, di sebelah Jabal Hashim, okey, Jabal Omar, tak sebut lagi. Sebab semua ditutup dengan gunung ganang. Fa'lam, ketahuilah waktu itu, annal amra, sesungguhnya kiamat itu qad azallaka, sedang menaungi kamu. Kamu hidup di bawah mana apa? Di era-era dekat sudah kiamat. Tapi bila Allah saja yang maha mengetahui. Sebab tu ingat kita kan, dia hadis-hadis tentang kiamat ini, kita panggil hadis apa? Ahadisul fitan, yang berlaku tentang kiamat. Sebab Rasulullah kan dia sebut, seorang sahabat sebut, Rasulullah dia selepas solat subuh dia niat mimbar, dia ceramah lah. Dia apa? Dia bagi khutbah pada sahabat daripada subuh sampai zuhur. Dia turun zuhur, solat zuhur, dia naik balik selepas zuhur sampai asar. Dia turun solat asar, selepas asar sampai maghrib. Makna apa? Cuba kita bayangkan, daripada subuh sampai maghrib surah khutbah sehari. Jadi dia kata apa? Apa Rasulullah cerita? Ma huwa kana, apa yang telah berlaku, wa ma huwa kainun ila yaumil qiyamah, dan apa yang akan berlaku sehingga hari kiamat. Fa'a'lamuna, sahabat kata, fa'a'lamuna, orang yang paling alim antara kami masalah ini, ahfaduna, paling kuat ingatan. Tambah kiamat kita ni zaman fitnah sekarang ya. Macam-macam tanda-tanda kiamat ini sebut ini ya. Ingat. Sebab tu kalau kita belajar ahli fitan, satu, kita tidak dituntut untuk menentukan di manakah dimaksudkan dengan hadis ini. Faham tu? Maksudnya begini. Satu, kita tidak dituntut untuk menentukan bilakah berlaku hadis ini. Sebab apa? Kadang-kadang penentuan hadis ini, ini dimaksudkan dengan hadis ini, dia akan menyebabkan kerosakan kepada umat Islam. Contoh, tak sebut. Rasulullah pernah sebut dalam sebuah hadis, idza tala'at rayatus sudi min qibalil masyriqi fabayi'uhum walau habwan ala thalji. Apabila kamu telah nampak tala'at rayatus sud, keluarnya bendera hitam daripada sebelah timur, okey, maka fabayi'uhum, maka pergilah kamu segera berbai'ah, bertaat setia dengan mereka, biarpun kamu terpaksa merangkak di atas salji. Rasulullah tak sebut bila. Siapa mereka? Wallahu alam. Benda ini semenjak Bani Abbasiyah lagi. Sebab apa? Bani Abbasiyah gerakan mereka bermula dari sebelah Khurasan, dan simbol mereka, bendera mereka warna hitam. Bani Abbasiyah sewaktu mereka lawan Bani Umayyah. Okey. Satu. Kemudian apa? Ingat, berapa ramai pemuda-pemuda Islam yang ada kecintaan pada agama,
kegairahan pada agama, terperangkap dengan ISIS. Apalah mereka? Kan Iraq sebelah timur Madinah kan? Mereka bangkitkan bendera hitam, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Berapa ramai orang yang tidak ada ilmu pengetahuan terperangkap pergi bai'ah dengan mereka. Akhirnya apa terjadi? Kata inilah bendera hitam sebelah timur, wajib kita bai'ah, tabi'ah. Jadi apa terjadi pada mengikut ISIS? Apa terjadi? Nah, kafirkan orang. Kemudian apa? Buat serangan pada tempat awal. Faham tu? Sekarang mana? Akhirnya terperangkap. Sebab apa terperangkap? Nah, dia sangka apa? Sampai perangkap. Nah, siapa tak bai'ah, itu apa? Bukan daripada umat Islam. Sebab apa? Mesti bai'ah, paksa orang bai'ah. Tapi tengok apa terjadi? Faham tu? Apa terjadi? Nah, diserang oleh apa? Negara-negara Arab, orang Kurdis serang orang Iran. Akhirnya apa? Pemuda-pemuda asalnya mereka keluar dengan keikhlasan. Akhirnya terperangkap. Nak ke mana? Akhirnya terperangkap. Yang di Britishnya sekarang pada UK lah, daripada Malaysia, Indonesia berkumpul sana. Akhirnya terperangkap. Faham tu? Sebab tu Rasulullah tak pernah tak sebut bila. Jadi sebab tu kita kenapa? Ingatnya, sebab tu Syekh apa? Ingatnya, al-ikhlas la yakfi. Keikhlasan kita dalam agama tidak memadai. Al-ikhlas la yakfi. Ikhlas saja pada agama tidak memadai. Mesti ikhlas ini disempurnakan dengan ilmu. Sebab tu apa salah sebut? Utlubul ilma, tuntutlah ilmu qabla an tatlubul ibadah, sebelum kamu mencari ibadat. Fa inna qauman, ada satu kaum qad talabul ibadah qabla al-ilm. Ada satu golongan mereka mencari ibadat sebelum menuntut ilmu. Apa terjadi? Hatta raja'u bisuyufihim ilal muslimin. Akhirnya mereka kembali membawa senjata mereka untuk apa? Untuk dihalalkan kepada umat Islam sendiri. Sebab tu ISIS abang kepada Syekh Ustaz, dan Ustaz pun pernah belajar dengan dia, Syekh Abdul Halim. Tapi Ustaz dua kali begitu Ustaz jumpa dia. Syekh Abdul Halim As-Sa'di 2010 ISIS bunuh dia. Sebab apa? Kerana dia tegur perbuatan mereka. Tegur pun dibunuh, ulama dibunuh. Faham tak? Kita kata ikhlas, tapi ikhlas saja tidak memadai. Nah, sekarang apa? Betul orang cakap. Sekarang tanya, Ustaz, adakah bendera hitam sekarang Taliban? Rasulullah tak pernah minta. Adakah bendera hitam di sebelah timur sekarang maksudnya Taliban? Kita kata kita tidak dituntut untuk menentukan siapa yang Rasulullah maksudkan. Faham tu? Kita tak dituntut, cuma kita beriman dan Allah akan tentukan bila masanya. Faham tu? Wadah? Kita tak dituntut siapa yang bawa, siapa ni, adakah mereka yang tak dituntut. Sebab tu cuma kita kata setengah ulama dia ijtihad. Apa mereka tengok? Cirinya bertepatan betul. Cirinya bertepatan betul. Contohnya Asma binti Abi Bakar. Dia tengok hajat selepas dia bunuh Abdullah bin Zubair. Siapa Abdullah bin Zubair? Cucu Abu Bakar, anak Asma. Jadi dia kata apa? Rasulullah sebut sayakunu fi saqif kadzabun wa wabir. Kadzaban sayakunu fi saqif kadzaban wa mubiran. Akan muncul daripada orang Saqif kadzaban, pendusta, dan juga mubiran, penumpah darah. Fa ammal kadzab faqad arafnahu. Yang Rasul sebut pendusta kami kenal. Siapa dia pendusta tadi? Siapa? Al-Mukhtar As-Saqafi, bapa kepada gerakan Syiah sekarang, pengasas gerakan Tawabin. Itulah asal usul Syiah. Okey, kemudian siapa dia kata? Wa ammal mubir fala akhal illa iya. Mubir penumpah darah, wahai apa? Wahai Lahjat, aku tak nampak malaikat. Engkau lah yang Rasulullah maksudkan. Sebab dia nampak bertepatan betul. Makna ijtihad. Asma pun bukan sembarangan. Sahabat, faham tu? Sebab tu ingatnya, jangan terperangkap dengan apa? Dengan tafsiran setengah orang apa? Tentang hadis akhir zaman. Sampai apa? Nak jual rumah, nak jual tanah, nak apa? Nak keluarkan duit, nak beli emas saja. Faham tak?
Tenang saja kita. Hidup macam biasa. Hidup seperti diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Okey. Wallahu ta'ala a'lam. Ini. Hello. Assalamualaikum Ustaz. Kenapa kita takut mati? Kenapa? Kerana fitrah kita sudah kan? Allah sebut apa? وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ. Datanglah sakratul maut dengan kebenaran. Tidak ada seorang pun menolak. Tidak ada siapa mampu menafikan. Dia beriman dengan Allah, dia kafir dengan Allah. Dia beriman dengan azab kubur, dia kafir dengan azab kubur. Dia beriman dengan hari akhirat, dia kafir dengan azab akhirat. Tapi tidak seorang pun menolak tentang dia beriman dengan kematian. Tetap dia akan beriman. Sebab apa? Dia nampak dengan mata dia. Manusia berimankah, kafirkah, fasikkah, munafikkah, semua beriman dengan kematian. Tapi Allah kata, وَذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدٌ. Itulah yang cuba kamu elakkan. Sebab tu kita bergaduh pasal vaksin ni. Mengapa jadi pro vaksin dan anti vaksin? Pro vaksin pun takut mati, anti vaksin pun takut mati. Pro vaksin dia takut kalau tak disuntik penyakit akan serang dia. Covid akan serang dia. Apabila Covid serangnya, dia tak boleh bernafas. Apabila tak boleh bernafas, terus dia jalan. Yang anti vaksin pula takut mati juga. Sebab apabila disuntik vaksin dalam badannya, dia kata apa? Spike protein dia spike, gembung, dia tutup saluran darahnya, tutup saluran jantungnya, mati juga. Jadi sebenarnya anti vaksin pun takut mati, pro vaksin pun takut mati. Jadinya itu bergaduh tu. Nah, kalau kau vaksin, kalau kau tak vaksin, kau bawa penyakit pada kami, pada orang lain. Bahaya, nanti kematian beramai-ramai. Kalau kau vaksin, nanti badan kau jadi lemah, mudah serang penyakit. Dibelok kau punya saluran darah, mati kau. Masing-masing takut mati. Sebab itulah fitrah manusia. Penuh soalan ini. Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Nanti ada cerita ni dalam Mukhtasar Minhajul Qasidin. Jadi situ Sulaiman bin Abdul Malik dia ziarah, dia nak pergi ke Mekah. Daripada Syam dia pergi ke Mekah. Ingat zaman Sulaiman bin Malik lah. Zaman dia lah dibuka Spanyol, dibuka Portugal di bawah Islam, Spanyol Islam. Zaman Sulaiman bin Abdul Malik. Jadi dia sampai ke Madinah, dia panggil semua ulama untuk berjumpa dengan dia. Berjumpalah, datang para ulama berjumpa dengan dia, Sulaiman bin Abdul Malik. Kemudian dia tanya, hal minkum min ahadin man adraka ashabi Rasulillah? Adakah di antara kamu semua ini siapa yang sempat bersama dengan sahabat Rasulullah? Sebab Sulaiman bin Malik dia tak sempat berjumpa dengan sahabat. Mereka tak ada. Siapa? Abu Hazim radhiyallahu anhu. Jadi panggillah Abu Hazim. Bawalah Abu Hazim kepada Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Zaman dia ingatnya, zaman Sulaiman bin Abdul Malik, Islam daripada Portugal sampai ke mana? Sampai ke China ya. Daripada Portugal, bayangkan Portugal sampai ke China zaman dia. Jadi dia tanya Abu Hazim, datanglah Abu Hazim. Jadi Sulaiman bin Abdul Malik tanya, Ya Aba Hadim, ma hadzal jafa? Mengapa Abu Hazim kau buat aku begini? Seolah kita apa? Kau tak peduli aku, Abu Hazim. A'udzu billahi minal kadhib ya Amirul Mukminin. Aku berlindung dengan Allah pada aku berdusta. Mata ta'rifuni wa mata a'rifuka. Mata araftani wa mata araftuka. Bila aku kenal engkau, bila aku kenal aku. Al-yawm ra'aituka. Hari inilah baru kali pertama aku tengok engkau. Dia di Syam. Abu Hazim di Madinah. Tengok ulama. Tengok ulama. Jujur, begitu pun jujur. Dia sebut, mengapa kau tak datang jumpa kami? Terus, tak ada. Tidak ada pura-pura. Kalau kita bukan lagi Perdana Menteri, bukan lagi Menteri. YB pun, oh lama kita tak jumpa. Kau tengok YB tu dengan aku. Lama tak jumpa. Terus minta puji. Oh lama tak.
Mata araftani, bila kau kenal aku, wa mata araftuka. Bila kau kenal aku, bila aku kenal kau. Sehingga aku perlu apa? Kita tak pernah kenal. A'udzubillahi minal kadhib. Aku berlindung pada berdusta. Tengok tegasnya para ulama dulu. Sebab tu ilmu mereka berkat, mulia mereka. Tidak langsung berpura-pura hidup. Betul, salah. Jadi antara soalan dia tanya banyak dari soalan. Ada dia tanya apa? Ya Aba Hadim, man ahmaqan nas? Wahai Aba Hadim, siapakah manusia yang paling bodoh sekali? Dia kata, ahmaqun nas, manusia paling bodoh sekali, man ba'a akhiratahu di dunia ghairihi. Orang yang menjual agamanya, orang menjual akhiratnya, dia gadaikan kehidupan kebahagiaan akhiratnya untuk kepentingan dunia orang lain. Faham tak? Untuk kepentingan dunia orang lain. Dia jaga kereta bos dia solat Jumaat. Takut orang kacau, dia tak solat. Jaga kereta bos dia. Kau jaga dunia orang lain untuk apa? Kau gadaikan akhirat kau. Maknanya ingat, orang yang bodoh ini, orang yang menggadaikan akhiratnya dengan dunianya. Makna dia cari makan ni sampai tak solat. Dia cari kejar kekayaan sampai tak solat. Dia cari dunia dia sampai lupa akhirat. Itu bodoh. Paling bodoh bukan dunia dia, dunia orang lain. Okey, dunia orang lain. Dia mencari dunia apa? Dia menjual akhiratnya untuk dunia orang lain. Dia buat tadi bukan untuk kepentingan dia, untuk tunjuk kesetiaan, kebodohannya kepada orang lain. Berkorban untuk orang lain. Korbankan akhiratnya untuk dunia orang lain. Jadi antara soalan, dia tanya soalan ni, limadha nakrahul maut? Mengapa kami takut mati, wahai Aba Hadim? Li'annakum ammartum dunyakum wa kharrabtum akhiratakum. Karena kamu terlampau memakmurkan, terlampau memewahkan, terlampau mengindahkan, terlampau menghiasi. Li'annakum ammartum dunyakum. Karena kamu terlampau menghiasi kehidupan dunia, kamu hiasi kehidupan dunia kamu indahkan kehidupan dunia kamu. Wa kharrabtum akhiratakum, dan kamu sunyikan, kamu robohkan, kamu rosakkan kehidupan akhirat kamu. Tahajud kamu tidak, solat sunat kamu tak jaga, Quran kamu tak jaga, zikir pagi petang kamu tak jaga. Sebab apa? Sibuk dengan dunia kamu. Fa antum takrahuna an tantaqiluna min ad-daril imarati ila daril kharab. Jadi siapa mau pindah daripada kau indahkan tempat indah pada tempat yang rosak? Sebab tu kita takut mati, dia cakap. Faham tu? Kenapa? Karena terlampau mengindahkan kehidupan dunia. Ini jawapan soalan ni, ingat. Ustaz ya, bukan pada ustaz ya. Dia tanya soalan ni. Soalan ni apa? Soalan Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik. Jadi ustaz, bukan jawapan ustaz dah. Ini jawapan siapa? Abu Hadim rahimallahu ta'ala. Faham tu? Kenapa? Karena kita terlampau mengindahkan kehidupan dunia. Dan kita mengosongkan, menghancurkan kehidupan akhirat kita. Tidak sediakan. Nak pergi macam mana? Sebab tu kita pun jadi takut mati. Inilah penyakit akhir zaman. Antum amin khillati nahnu yawma idzin ya Rasulullah. Sewaktu kami dikerjakan musuh, kami buat apa saja. Sedikit ke kami? Bal antum yawma idzin katsir. Tapi kamu tu banyak. Walakin nakum ghusaun. Kau said, tapi kamu banyak buih saja. Akhirnya Rasul buat apa? Wa qadhafallahu fi qulubil wahnu. Allah campakkan dalam jiwa kamu al-wahnu, penyakit wahan. Wa mal wahnu ya Rasulullah? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Kamu mencintai kehidupan dunia, kamu takut mati. Wallahu ta'ala a'lam. Ya Allah Zubair. Tak mana? Mana tu? Ya Allah. Ya Allah mana? Allah. Bismillah. اللهم فقهنا في الدين ونسأل من الكتاب والسنة نبيك. اللهم اجعلنا بك المتمسكين والسنة الثابتين. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحش والمنكر والمهن والفتن وغيره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. يلا عمران أذن أنا عمران.
Anak Ibrahim.